Baik, terima kasih Kamal. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sistem insurans pekerjaan SIP yang bertujuan memberi bantuan kewangan kepada pekerja sehingga tempoh maksimum 6 bulan setelah kehilangan pekerjaan akan mula dilaksanakan pada 1 Januari 2018 dengan pembayaran caruman daripada majikan dan pekerja. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riad Jaim berkata bagi pembayaran faedah kepada penerima yang layak pula akan dilaksanakan mulai Januari 2019. Tambahnya, walau bagaimanapun, pekerja yang kehilangan pekerjaan pada tahun 2018 layak untuk menerima faedah interim dalam bentuk elaun tunai bagi tempoh maksimum 3 bulan yang dibiayai kerajaan. Just to start off with the program, the government has pumped in 122 million ringgit. 122 juta ringgit kepada Sokso. So actually the Sokso team has already been going to the ground, expanding to the majikan, expanding to the workers. Sistem tersebut yang menyediakan faedah tunai menerusi caruman per keso sebanyak 0.2% daripada majikan dan 0.2% lagi daripada pekerja selain perkhidmatan pekerjaan daripada tabung pembangunan sumber manusia. Dato' Sri Richard menyatakan demikian pada majlis sambutan Christmas bersama penerima faedah per keso di Kuching. Sejumlah RM110,146.07 disumbangkan pada 90 penerima pada majlis tersebut termasuk penyerahan kursi roda kepada 4 orang penerima selain menyampaikan hamper dan angpau kepada 40 penerima terdiri daripada ibu tunggal dan anak serta anak yatim dan penjaganya. Ahli Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riad Jaim yakin akan dikekalkan sebagai calon Barisan Nasional BN pada pilihan raya parlimen akan datang. Ditemui media di Kuching, beliau yang juga Menteri Sumber Manusia menegaskan tiada alasan untuk tidak mencalonkan semula beliau di kursi parlimen itu yang telah disandang sejak 1990. So I hope I will win with bigger majority. And I think I know that. Well, you can even quote that I will still be the candidate. Beliau juga menafikan kabar angin yang menyatakan terdapat kegusaran dan runutan pada peringkat akar umbi di parlimen tersebut yang majoritinya masyarakat Bidaya. Tambahnya, perpaduan dan penyatuan dalam kalangan penduduk dan penyokong BN di parlimen itu sangat utuh dan beliau telah berkecimpung dalam politik selama 28 tahun itu menambah berkhidmat dan berada di kawasan parlimen merupakan rutin beliau setiap minggu jika tidak mempunyai tugasan lain. Datuk Seri Richard telah dilantik menyertai Kabinet Persekutuan setelah rombakan kerja Kabinet pada Jun 2010 sebagai Timbalan Menteri Luar dan pada 2013 beliau dilantik menerajui Kementerian Sumber Manusia. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan mengambil inisiatif untuk memulakan kempen sifar beg plastik dan larangan penggunaan bekas makanan styrofoam di semua premis makanan dan konveksi di bandar-bandar utama di Sarawak mulai Januari 2018. Menterinya Datuk Dr. Sim Kohian berkata, kementerian memandang serius kesan buruk penggunaan beg plastik dan styrofoam yang boleh mengancam alam sekitar dan mendatangkan bahaya kepada kesihatan manusia. Beliau berkata demikian di Miri pada majlis pelancaran setiap Ahad tanpa beg plastik dan larangan penggunaan styrofoam yang akan berkuat kuasa bermula 1 Januari 2018. Datuk Dr. Sim memuji usaha yang dilaksanakan Majlis Bandaraya Miri dan rakan pintar mereka dalam menyokong inisiatif kementerian terutama dalam meningkatkan kesedaran dan membudayakan inisiatif hijau dalam kalangan masyarakat ke arah menjadikan Miri bandaraya hijau yang mampan. Sementara itu, Datuk Bandar Miri Adami berkata kempen itu akan diperluas secara berperingkat bagi meningkatkan sokongan orang awam dan pengendali kedai dalam mengurangkan penggunaan beg plastik dan bekas makanan styrofoam. Justeru orang ramai digalakkan untuk membawa beg mereka sendiri untuk membeli belah atau menggunakan inisiatif mesra alam bagi menggantikan beg plastik yang disediakan oleh pasaraya atau pusat beli belah seperti beg plastik biodegradasi, kotak, beg kertas dan beg beli belah eko. Kerajaan komited melaksanakan projek pembangunan di negeri ini termasuk meningkatkan sosioekonomi penduduk khasnya di kampung Pulau Salak, Kuching.
Menteri Muda Utiliti Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, kampung tersebut mempunyai potensi dari segi ekonomi dan pelancongan yang harus diterokai oleh penduduk bagi menaik taraf hidup mereka. Jelas beliau, penduduk kawasan itu perlu melihat potensi aktiviti ekonomi mikro termasuk perusahaan madu kelulut yang sedang diusahakan oleh beberapa penduduk kampung yang mampu diketengahkan sebagai produk dan tarikan kepada pelancong luar. Bagi mencapai matlamat itu, katanya, kerajaan kini sedang mendirikan menara telekomunikasi di kampung itu bagi memudahkan jaringan komunikasi penduduk dengan dunia luar sekaligus memasarkan produk perusahaan mereka menerusi internet. Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata demikian pada majlis perasmian program Pulau Salak Berselawat bersempena dengan sambutan Maulidur Rasul di kampung Pulau Salak di Kuching. Pada program tersebut, penduduk kampung berkenaan menampilkan kelainan buat pertama kalinya perakan menggunakan lebih 20 buah perahu mengelilingi Pulau Salak bagi menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul. Usahawan tani di negeri ini, khususnya di Limbang, digalak untuk menjual hasil pertanian mereka ke pasaran bagi menjana ekonomi masing-masing selain dilihat mampu mengangkat Pekan Mendamit sebagai destinasi pasar tamu di kawasan berkenaan. Menteri Muda Kerajaan Tempatan merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Marudi, Datuk Dr. Penguang Manggil berkata, Pekan Mendamit sesuai dijadikan sebagai pusat pengumpulan hasil tani dan kraf tangan. Berikutan ia merupakan persinggahan penduduk. Beliau berucap demikian pada majlis perasmian program Bazar Christmas 2017 bagi Limbang di Tamu Mendamit Limbang. Pada majlis itu, Datuk Dr. Penguang turut mengumumkan peruntukan sejumlah RM20,000 kepada ahli jawatan kuasa Tamu Mendamit. Pelbagai aktiviti diadakan antaranya persembahan kebudayaan dan nyanyian Choir Christmas yang dihadiri lebih 1,000 orang tetamu. Baik saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Kamal di Angkasa Puri. Silakan Kamal.